baru dera kami. Oh, timer apa tadi? Anak timer. Oh, big. Oh, ya. Yeah. 15, 15. Lain. Oi, gila Leo. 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 Nanti kau. Menjadi yang baru. 21. 21. 13. 13. Jaga-jaga ada sumandak di belakang. Yalah, tapi still sumandak tua kan? Ya, still. Boleh. Baik kau dong punya safe kan? Ya, kita tadi sudah pada permulaan. Oh, itu ntar. Gila lah pendiang. Baik. Dalam. Woi pendiang. 15-21 bawalah pendiang. Oh iya, sesuka sodi kau lah, kalau begitu ya? Pendiang, betul. Pendiang. Sesuka sodi. Bu, kiri, bu. 16-21 Bu, set. Hai. 17-21 Wajar loh. 8.1 berarti kan? Aaaaaah! 22-17 Gila 22-17 Terus kok scream dia. Ah! Terus kok scream. Scream movie ya? Aaaaaah! Pendiang, pendiang. 23-17 Sekejap pandai, sekejap tiap pandai ke aku ini. Tapi apa-apapun yang bunyi itu yang paling menganu. Go, go, go. 18-23 Menghidupkan adiknya yang di bawah. Wow. Awang. Si Awang. Si Awang tang ah. Si Awang tak hidup ah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Alah. 24. Nah. 17. Yes. Okay, warming up. Okay. Simpan staff lo. Staff, what way that? Okay. Yeah. Base.